Untuk tempoh 2 minggu bermula esok sehingga 13 April ini, 48 pemain tenis bawah 14 tahun dari 16 negara Asia dan Oceania berkampung di Kuala Lumpur bagi bersaing dalam perlawanan kelayakan untuk mencari dua negara yang akan beraksi dalam kejohanan akhir tenis remaja dunia ITF 2019. Setiausaha Kehormat Tenis Malaysia LTAM, Dr. Rahizam Rahim berkata, empat pasukan terbaik bagi setiap kategori lelaki dan perempuan akan layak secara automatik ke kejohanan akhir bawah 14 tahun dunia ITF. Unfortunately that in the boys event, the Malaysian team did not qualify. They lost in the playoff, in the pre-quali, which was held in Sri Lanka few weeks ago, but we will have a team in the girls, which we believe we have a quite a strong team, and hopefully the girls will qualify in the final. Dalam pada itu, Malaysia turut menjadi tuan rumah bagi kejohanan remaja dunia ITF yang bakal berlangsung di Pusat Tenis Kebangsaan Jalan Duta Kuala Lumpur bawah 18 tahun kategori Grade 3 dari 16 hingga 21 April ini.